also look at this. Ini adalah kita punya asam pedas kita, ikan seketul besar. Ini adalah ikan lampam Jawa ataupun Javanese cutfish. Musim-musim banjir in Malaysia. This month we have a flood, so a big flood over the country. So hari ini saya nak buat kepada anda satu menu menggunakan ikan. This one is a river fish. When the flood, the fish they come out from the river, so we can catch the fish. This one is a very delicious. I'm cooking asam pedas is my favorite, so I'm eating with the rice, or you can eat with the bread like this. Okay, so tanpa membuang masa, kita tengok bagaimana saya menyiapkan asam pedas ikan lampam Jawa saya yang amat sedap dan amat saya gemari. Okay, so let's check it out this video. Okay, also look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Harap maaf jika audio tidak begitu jelas sebab sekarang musim hujan. Itu Christmas tahun ni pada 2021 memang hujan lebat, musim banjir, dan pada musim banjir ni sebab tu saya dapat ikan ni. Ini adalah ikan lampam Jawa. Lampam Jawa dia ada dua kategori, tapi ini yang sisik dia warna kuning merah-merah. Ada lagi satu ekornya warna merah-merah. In Asian they call Javanese cutfish, ikan lampam Jawa. Okay, so ikan lampam Jawa ni memang saya suka kalau masakkan asam pedas. My favorite lah, salah satu ikan favorite saya. So saya tak payah tunjukkan dia punya bahan-bahan dia sebab awak boleh check dekat my previous video. I'm not show you the ingredient because you can check in my previous video how to make asam pedas lampam Jawa. So as you know, today we want to make asam pedas ikan lampam Jawa, or in English they call Javanese cutfish asam pedas, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay, jadi kita kena bersihkan ikan ni sebab ikan ni orang bagi, jadi saya minta 2 pieces je, 2 pieces untuk seorang makan. Nampak ni besar, besar daripada tapak tangan. Okay, nampak tu. So 2 pieces cukup. So kita kena siapkan bahan-bahan yang harus kita blend. We add in this one is a dry red pepper, lada kering yang telah kita soak. After we soak soft and tender, lepas kita rendamkan. Onion, garlic and ginger, bawang putih dan juga halia. Little bit of fenugreek seed ataupun halba. Kalau you nak letakkan serbuk kunyit pun boleh, saya tak suka letakkan serbuk kunyit. So kita blendkan, we blend it together, kita kisarkan halus. Okay, okay, so now we saute our grounded ingredient, bahan-bahan yang telah kita kisarkan. Kita tumiskan dia sampai dia agak kering, sampai dia agak masak. We saute it until it quite cook. Okay. Okay, also look at this, sampai dia dah agak super dry, dia agak kering macam tu. Dia dah terbit minyak minyak dia dah terbit. So this one is a water shrimp paste ataupun air belacan kita masukkan. Okay. And we mix ni, kita adukkan merata. Kita masak lagi 2-3 minit sampai dia terbit minyak lagi. Okay. Okay, nampak ni dia dah terbit minyak lagi, nampak tu. Kita masukkan daun kesum, laksa leaf dan bunga kantan, torch ginger. And this one is the tamarind juice, air asam Jawa. And we mixing, kita adukkan merata. Dan kita masukkan plain water, air secukupnya. Okay, agak-agak saya tak suka buat terlampau cair, pekat-pekat sikit. So hari ni kita mengelak sikit, kita pakai Maggi cukup rasa je. Tak payah kita nak estimate garam, gula sebab dah ada rasa kat situ. Okay, and we mixing well, kita adukkan merata. Okay. So now dia dah boiling, dia dah mendidih. So kita masukkan ikan lampam Jawa kita yang telah kita bersihkan after we wash it and clean it. Okay, look at this. We wash it already, kita dah bersihkan. So kita masukkan. Okay. Okay, sebab saya makan seorang, saya suka dia punya bentuk dia utuh macam tu. Dia penuh satu kuali ni. Tapi kalau anda ada keluarga, kena potong-potong sikit lah. Okay. So kita biarkan dia marinate sampai dia masak. Okay.
So now after 5 minutes, selepas 5 minit, look at this, kita punya asam pedas kita dah masak. Nampak tu ikan pun dah kalau kita masak kalau kita masak overcook nanti dia bonyok dia hancur pula. Okay, so kita jangan godik-godikkan dia, kita pelan-pelan je macam ni. Okay, so sekarang kita masukkan ladies fingers ataupun bendy. Kita masukkan bawah-bawah, kita selit-selitkan dia biar dia merenih. Biar dia merenih sekejap dan kita tutup. Lepas tu dia akan masak sendiri. Okay, jangan overcook dia punya bendy dia tak sedap, nanti lembik Okay, kita selit-selit sikit dan kita tutupkan. We switch off the stove, kita tutupkan api. Sementara tu kita boleh mandi-mandi, kita nak makan. Jadi dia akan masak dan kita akan panaskan lagi nanti bendy dia akan masak. Okay, tada! So ini dia kita punya asam pedas ikan lampam Jawa. Ikan sebesar-besar pinggan ni. Saya letak satu je. So this one is kita punya Javanese cutfish asam pedas. Dan kita makankan dia dengan, okay, this one adalah kita punya cencaluk ataupun fermented shrimp. Dan kita ada toge tumis ikan masin ataupun salted fish bean sprout. My version Portu Jawa. So now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Kita masih lagi dalam suasana Merry Christmas. Sebab semalam kita sambut Merry Christmas. So hari ni saya dah balik Melaka. Jadi musim-musim banjir ni kita dapat ikan lampam Jawa. Banyak ikan sungai-sungai semua naik dekat darat. So kita boleh jala-jala dekat sekitar-sekitar rumah kita. Di Mersing pun kalau musim banjir biasanya memang banyak terdapat ikan-ikan sungai. Biasanya saya suka ikan sungai ni, biasanya saya suka makan asam pedas lah, sebab my favorite saya adalah asam pedas. So tanpa membuang masa, marilah kita makan apa yang kita telah masak pada hari ini, iaitu asam pedas, my favorite, ikan lampam Jawa. Wow, gostoso. Ikan lampam Jawa ni sebenarnya memang dia banyak tulang bagi budak-budak. Budak-budak kecil tak boleh makan ikan ni sebab banyak tulang. Tapi oleh kerana kita ni dah dewasa, kita boleh makankan dia. Tapi berhati-hatilah, kalau ada tulang kat mulut tu kena buanglah. Sebab ikan lampam Jawa ni kalau kita buat asam pedas, rasa dia memang sweet, manis, dan rasa kepada kita punya asam pedas tu memberi cita rasa yang khas. Rasa dia memang terbaik. Meletup dia, rasa dia memang sedap sangat. Saya memang suka sangat ikan lampam Jawa ni. Dimakan dengan asam pedas dan kita bagi sedikit bean sprout toge masak ikan masin enak. Dan biasanya asam pedas ni saya suka buat pekat-pekat sikit macam ni. Dan dihirup tak payah tunggu esok saya punya asam pedas saya. Hari ni pun memang dah sedap. Ini kalau kita buat makan, jadikan dia Maggi asam pedas pun sedap. Kita buat makan dengan roti pun sedap. Wow. Tapi saya rasa kalau makan asam pedas ni, lagi-lagi ikan lampam Jawa ni kita tak boleh gunakan sudu, sebab kita tak boleh nak rasa dia punya tulang dia. Jadi kita ketepikan sudu. Kita makan pakai tangan biasa orang-orang di Malaysia they eating with the hand, okay? Because this fish a lot of dia punya tone, dia punya bone and tone Jadi so kita kena rasa pakai tangan kita macam ni. Okay, tak ada tulang baru kita boleh masuk kat mulut kita, okay?
So kepada mereka yang menyambut Christmas tahun ni yang dilanda banjir, sebab Malaysia memang musim terkujur biasanya bulan 10, 11, 12 memang musim terkujur. Benda ni mengimbau kembali pada sejarah dulu di mana pada raya Christmas juga banjir berlaku banjir besar, air bah Okay. Banjir ni adalah satu musibah ataupun bencana alam yang diturunkan oleh Tuhan kepada manusia. Tuhan juga memberikan banjir ni sebagai satu cara pembalasan juga bagi kalau dalam kitab kepada mereka-mereka yang berdosa bukannya kaum Nabi Lot je. Kaum Nabi Lot tu LGBTIQ, dia bukan kaum Nabi Lot tau yang dilaknat, tetapi kaum Nabi Nuh juga dilaknat dan diberikan banjir yang besar. Jadi kalau mana-mana negara yang mengalami banjir ni, you kena muhasabah diri lah. Banjir. Muka tak semegah mana asyik banjir je Kau centut je kalau centut tak banjir banjir. Bukan lucah. Wow, sedap. I memang suka asam pedas ni. Dan kita ambil kita punya bendi kita ni. Kita celur je nampak ni, dia dah soft and tender nampak ni. Ada orang kata kalau dia celur dia punya bendi dia tak soft and tender kat situ. Saya pun pelik. Ya, kita masa nak tutup tu kita renehkan sekejap dalam 1 minit, lepas kita masukkan kat bawah. Lepas tu bila kita nak makan kan kita renehkan lagi 1 minit 2 minit. Jadi dia akan jadi soft and tender macam ni. Kecuali kalau awak beli bendi yang memang dah tua. Itu memang kena rebus lama. Nanti kita rebus teruk Anda yang dilanda banjir di Malaysia, saya mengucapkan takziah. Semoga kerajaan dapat melihat kesengsaraan rakyat sekarang ini yang memerlukan bukan setakat bantuan dari segi keuangan, tetapi bantuan dari segi moral. Kalau boleh bagi mereka keluarkan KWSP itu yang memang diorang memerlukan sangat, memang diorang mendesak. Tetapi kerajaan agak lambat Kita kalau kereta rosak kena air pun paling-paling kalau ikut kereta biasa 3,000 atau 4,000 untuk betulkan balik, untuk cuci balik dalam tu. Juga perabot-perabot macam TV, macam so many lah yang akan mungkin tak boleh diguna dan akan dibuang. 10,000 tak cukup untuk mulakan balik semula hidup bagi mereka yang dilanda musibah. Bantuan kerajaan baru berapa kan. Jadi kepada anda semua, selamat menyambut tahun baru 2022 dan sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya Alexis Wandisa untuk anda semua. Bye.